Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi dalam slot yang berikutnya dalam iProp Pecutan Akhir SPM atas talian Pejabat Pendidikan Daerah Kulim Bandar Baru. Anak-anak yang saya hormati sekalian, pada slot atau slot yang berikutnya, saya akan kongsi dengan anak-anak tajuk fungsi kuadratik. Okey, tajuk tingkatan 4 ya, fungsi kuadratik. Baik, dalam tajuk ini, fungsi kodatik dalam analisis yang dibuat SPM 21-22, dia menyumbang sebanyak kurang lebih 7.78%. Okey, 7.78% ni daripada 100% lah. Dia punya 7.78%. Baik, sekali lagi saya nak berpesan pada anak-anak cuba jawab semua soalan dalam soalan SPM, dalam kertas soalan SPM dan kita cuba curi sekurang-kurangnya satu markah. Kalau boleh kita curi dua, tiga markah dan seterusnya. Untuk setiap soalan yang diperuntukkan untuk anak-anak jawab dalam SPM nanti. Baik, anak-anak yang saya hormati sekalian. Untuk kali ini, cikgu akan kongsi dengan anak-anak tajuk kedua tingkatan 4 iaitu tajuk fungsi kuadratik ya tajuk fungsi kuadratik tajuk kedua tingkatan 4 Okay, tajuk fungsi kuadratik bab bab 2 ya, fungsi kuadratik. Okey, sama-sama kita tengok. Tajuk ini sebenarnya gabungan daripada tajuk persamaan kuadratik dan fungsi kuadratik dalam sukatan lama. So digabungkan pastilah banyak benda yang akan dipelajari dalam tajuk ini. Dua tajuk dijadikan satu tajuk dalam KSSM dan seperti yang kita lihat di awal tadi, boleh memperuntukkan hampir kepada 8% soalan di SPM kelak. Baik, Kemahiran asas yang anak-anak perlu kuasai, kemahiran yang pertama adalah bagaimana kita nak menukar semua bentuk persamaan kuadratik yang diberi kepada bentuk am. Okey, saya ambil contoh di sini. Bentuk am adalah a x kuasa 2 tambah b x tambah c sama dengan kosong. So, sini kita expand dulu. Kita akan dapat x kuasa 2 tolak 6 x tambah 9. Sebab dia nak belah kanan kosong, so kita ubah semuanya ke sebelah kiri. Dan sekarang sebelah kanan sudah jadi kosong. Tapi kita ada dua kali X di sini. Like term. So kita satukan. Kita akan dapat X kuasa 2 tolak 5 X. 9 tolak 5 tambah 4 sama dengan kosong. Nah sekarang sudah kita dapat bentuk am. Selepas anak-anak tukar kepada bentuk am. Anak-anak kena kenal pasti. Mampu untuk kenal pasti nilai A, nilai B dan nilai C. Dalam contoh kita A sama dengan 1. B sama dengan negatif 5 dan C sama dengan 4. Apakah nilai A? Nilai sebelum X kuasa 2. Nilai B, nilai yang terdapat antara X kuasa 2 dengan X. Manakala nilai C adalah nilai yang terdapat selepas selepas X. Mudah untuk dikenal pasti. Nilai A, nilai B dan juga nilai C. Adakala bentuk am yang diberi mempunyai pemalar. Dalam contoh ini, P adalah pemalar. So, bagaimana kita nak tukar bentuk am? Ha, eh, ni quadratic equation yang mempunyai pemalar ini kepada bentuk am dan seterusnya mengenali atau kenal pasti nilai-nilai bagi A, B dan C. Okey, kita tengok X kuasa 2 tambah X tolak 2 P. X tambah P kuasa 2 sama dengan kosong di mana P adalah pemalar dan kita laksanakan proses pemfaktoran di sini. Kita keluarkan X, saya akan dapat 1 tolak 2P tambah P kuasa 2 sama dengan kosong. Nah, sekarang sudah bentuk am. Kenapa ini bukan bentuk am? Kerana terdapat dua kali uh, X dalam persamaan tersebut, maka dia bukan bentuk am. Dan yang kedua tu, ini adalah bentuk am. Dari sini kita dapat A sama dengan 1, B sama dengan 1 tolak 2P dan C sama dengan P kuasa P kuasa 2. Kemudian kita refresh semula ingatan kita atau kemahiran kita berkaitan dengan perfakturan yang anak-anak telah belajar dalam menengah rendah. Okay, bagaimana kita nak faktor ini? X Sorry X 4 1 sini tolak sini tambah So bila kita dah laksanakan perfakturan kita boleh mengenali punca iaitu X sama dengan negatif 1. So dia datang daripada sini. Daripada mana? X tambah 1 sama dengan kosong maka X sama dengan negatif 1. Untuk satu lagi X tolak 4 sama dengan kosong maka X sama dengan 4. Dan X sama dengan negatif 1 dan X sama dengan 4 ni lah dikenali sebagai punca bagi persamaan kuadratik ini ya. Apakah punca? Punca adalah nilai X apabila Y sama dengan kosong iaitu tempat di mana graf memotong paksi, paksi X. Kenapa potong paksi X? Kerana Y adalah sama dengan kosong. Iaitu persamaan bagi paksi X adalah Y sama dengan kosong. Baik, kalau kita lihat, anak lihat tadi. Apabila X atau punca ni yang sama dengan 4, kita tulis apa? Kita tulis X tolak tolak 4. Punca dia adalah negatif 1, kita tulis X tambah 1. Sekarang cuba kita lihat. Kalau persamaan kodatik tadi mempunyai punca alfa dan juga beta. Okey, ini adalah punca. Punca dia apa? Alfa dan beta. So, kalau puncanya alfa, puncanya 4 tadi, kita tulis X tolak 4. Jelaslah, kalau puncanya alfa, kita boleh tulis X tolak alfa. Dan puncanya beta apa anak-anak? X -anak? tolak beta sama dengan kosong. So kita dapat persamaan kuadratik macam tu. So kalau saya expand, saya kembangkan persamaan kuadratik ni saya akan dapat X kuasa 2 tolak alpha X tolak beta X tambah alpha beta sama dengan kosong. Dan saya susun semula. Saya akan dapat X kuasa 2 tolak Alpha tambah beta tambah alpha beta sama dengan kosong. Nah, alpha tambah beta. Puncanya adalah alpha dan beta. Bermaksud alpha tambah beta ni lah kita panggil dia sebagai hasil tambah punca. Manakala alpha beta ni sebab alpha dan beta adalah punca. Maka alpha beta ni kita panggil dia sebagai hasil darab punca. So dapatlah X kuasa 2 tolak hasil tambah punca X eh, tambah hasil darab punca sama dengan kosong. So, apa maksudnya di sini anak-anak? Apabila kita diminta bentuk satu persamaan kuadratik, daripada punca yang diberi, kita kena cari dua nilai. Nilai apa? Nilai hasil tambah punca dan juga nilai bagi hasil darab punca. Untuk membentuk satu persamaan kuadratik, kita cari dua ni. Hasil tambah punca dan hasil darab punca. Baik, kalau punca-puncanya adalah 3 dan juga 4, maka hasil tambah puncanya kita akan dapat 7. Hasil darab puncanya kita akan dapat 12. 12 ni datang daripada mana? 3 darab 4. 7 ni daripada mana? Hasil tambah punca. 3 tambah 4. Eh? empat. So kita ganti saja tempat-tempat itu terbentuklah persamaan kuadratik daripada punca yang diberi. Secara umumnya dalam buku teks juga sebut jika persamaan kuadratik itu adalah AX X kuasa 2 tambah B X tambah C sama dengan kosong maka hasil tambah puncanya adalah negatif B bahagi A manakala hasil darab puncanya adalah C bahagi A bahagi A. Okay. So, kalau di sini kita lihat hasil tambah punca adalah negatif negatif so nilai B bahagi 1 so hasil tambah punca adalah 4 manakala hasil darab punca adalah C bahagi A negatif 12 bahagi 1 So hasil darab puncanya adalah negatif dua 12. Nampak? Hasil tambah puncanya sini negatif 4 dia jadi 4. Seolah-olah dia tukar tanda saja. Kalau negatif jadi positif. Manakala kalau positif dia akan jadi negatif untuk kes hasil tambah punca. Baik daripada pengetahuan kita tadi. Cuba kita cuba kita selesaikan soalan ini. Soalan SPM 2016. Apa soalan ni sebut? Soalan ni kata diberi bahawa persamaan kuadratik 3x kuasa 2 tambah 8x tambah 7 mempunyai punca-punca alfa dan beta. So dari sini anak-anak, apa yang kita, kita boleh tulis? Hasil tambah punca. Alfa tambah beta adalah negatif B bahagi A. So negatif 8 bahagi T, 3. Manakala hasil darab punca adalah C bahagi A tadi. Iaitu 7 bahagi T, ini maklumat yang kita dapat. Okey, daripada persamaan kuadratik dia bagi itu maklumat yang kita dapat. Kemudian apa lagi maklumat yang kita yang kita perlu cari? Nak bentuk persamaan kuadratik. Puncanya adalah 3 alfa dan 3 beta. Ingat tadi. Nak bentuk persamaan kuadratik kita kena cari hasil tambah punca dan hasil darab punca. Puncanya 3 alfa dan 3 beta. So apakah hasil tambah punca? 3 3 alfa tambah 3 beta. Kita boleh tulis sebagai 3 alfa tambah beta. So hasil tambah puncanya kita dapat kira. Sebab alfa tambah beta alfa beta adalah negatif 8 per 3. So sini kita ganti dengan negatif 8 per 3. So kita dapatlah hasil tambah puncanya adalah negatif lah 8. Berikutnya kita cari pula hasil darab punca. 3 alfa Darab dengan 3 beta, kita dapat 9 alfa beta. So, 9, 7 per 3. Dapat berapa? Kita dapat 21. Ini adalah hasil darab pun punca. Maka, punca-puncanya atau, maafkan saya, maka persamaan kuadratiknya adalah X kuasa 2 tolak hasil tambah punca. So, dapat tambah 8X tambah hasil darat punca tambah 21 sama dengan kosong. Itulah persamaan kuadratik yang yang dikendaki. Baik, kalau kita cuba lihat soalan ini. ini juga soalan SPM 2016 saya rasa. Diberi persamaan kuadratik X kuasa 2. Okey, diberi persamaan kuadratik ini. Okey, anda nak, nak cuba lihat di paparan. Di mana K adalah pemalak mempunyai punca-punca dia apa dia? 2P dan P. So bila kita lihat sini, kita tukar kepada bentuk am, kita akan dapat x kuasa 2 tambah 12x tambah 4k sama dengan kosong. Punca dia adalah 2p dan p. Maka hasil tambah punca dia kita akan dapat p tambah 2p iaitu 3p. Bila kita lihat di sini, hasil tambah puncanya adalah negatif 12 bagi 1 iaitu negatif 12. Lihat di sini. Hasil tambah puncanya negatif B bahagi A tadi. Iaitu negatif 12. So dari sini kita akan dapat P sama dengan negatif M, 4. Bila kita lihat di sini kita tahu hasil darab puncanya apa? Hasil darab puncanya adalah 2 P kuasa 2. Di sini pula menunjukkan kepada kita hasil darab puncanya adalah 4, 4K. P kita dah tahu. So kita ganti kita ganti saja. 2 negatif 4 kuasa 2 sama dengan 4K. So negatif 4 kuasa 2, so 32 sama dengan 4K. Masa senang-senang lah kita kira K sama dengan lah 8. Betul kah? Betul. K sama dengan 8. Ingat ya, P sama dengan negatif M, 4. So bila diminta soalan seterusnya, P kita berapa tadi? Negatif 4. Dia suruh seterusnya bentukkan persamaan kuadratik yang mempunyai punca-punca P tolak 1 dan P, tam P tambah 6. So P tolak 1, di sini kita ganti dengan P negatif 4. So kita dapat punca dia adalah negatif 5. Kita ganti P dengan negatif 4. Punca satu lagi adalah 2. So apakah hasil tambah punca? Hasil tambah punca adalah negatif 3. Hasil darab punca adalah negatif se 10. Maka persamaan dia akan dapat X kuasa 2 tambah 3 X tolak 10 sama dengan kosong. Itulah persamaan kuadratik yang punca-puncanya adalah P tolak 1 dan P tambah 6. Okey, anak-anak yang saya hormati sekalian. Oh, ini ulang soalan tadi. Okey anak-anak yang saya hormati sekalian saya akan tunjuk contoh yang berikutnya untuk kemahiran hasil tambah punca dan hasil hasil darab punca. Okey diberi bahawa persamaan kuadratik itu H X kuasa tolak 3 X tambah K dengan keadaan H dan K adalah pemalar mempunyai punca-punca beta dan 2 beta. Bermaksud hasil tambah puncanya adalah 3 3 beta. Bila dilihat di sini apakah hasil tambah punca dia? 3 beta. 3 beta apa dia? Negatif. Negatif 3 bahagi dengan H. So 3 beta sama dengan 3 bahagi H. Maka kita dapatlah beta adalah 1 per H. Ini maklumat yang kita dapat. Dengan keadaan H adalah H dan K adalah pemalar mempunyai puncak. Ungkapkan H dalam sebutan K. Itu tugasan kita. Nah. Ungkapkan H dalam sebutan K dalam sebutan K. Daripada sini juga bermaksud hasil darab punca 2 beta kuasa 2 adalah sama dengan K over K bahagi bahagi H. Ini lah. K bahagi bahagi H. Betanya adalah 1 per H maka 2 1 per H. Ini beta lah. Beta adalah 1 per H. 2 1 per H kuasa 2 sama dengan K per H. So kita akan dapat 2 bahagi H kuasa 2 sama dengan K per H. Dia nak H dalam sebutan K. So, ini 2 H sama dengan H kuasa 2 per K. So, saya bagi H kuasa 2 bagi H sama dengan 2 bagi K. So, kita dapatlah di sini H sama dengan 2 bahagi K. So dapatlah H dalam sebutan K. Saya nak check semula jawapan saya. Okey. Okey betul eh. H adalah 2 bahagi bahagi K. Baik anak-anak. Sekarang kita nak masuk kepada membuat perkaitan antara jenis-jenis Punca persamaan korektif dan nilai pembeza layan. Apakah nilai pembeza layan? Nilai pembeza layan adalah nilai bagi B kuasa 2 tolak 4 AC. Okey, nilai bagi B kuasa 2 tolak 4 AC. Baik, kita boleh buat rumusan bahawa nilai bagi B kuasa 2 tolak 4 AC ni dia ada 2, 3 kategori. Yang pertama, B kuasa 2 tolak 4 AC ni negatif. Okey, apabila B kuasa 2 tolak 4AC ni neg, sorry, B kuasa 2 4AC ni positif atau lebih besar daripada kosong. Apabila B kuasa 2 tolak 4AC yang kita dapat daripada persamaan kuadratik bentuk am tadi, ni nilai ni, nilai B kuasa 2 tolak 4AC ni, apabila nilai ni adalah positif, lebih besar daripada kosong, persamaan kuadratik tadi dia mempunyai dua punca nyata yang berbeza. Punca ni adalah tempat gerah potong paksi X. Maka bila A positif gerah kita adalah berbentuk minimum. So dia ada dua intersect point lah. Dua pintasan pada paksi X. Kalau A negatif bentuk maksimum juga. Dia mempunyai dua pintasan pada paksi, paksi X. Itu untuk kes bila B kuasa 2 tolak 4 isi adalah lebih besar daripada kosong. Untuk kes kedua, B kuasa 2 tolak 4 isi sama dengan kosong. Persamaan kuadratik tadi mempunyai dua punca nyata yang yang sama. So, kita ada lengkung. So, graf lengkung kita hanya sentuh paksi X pada satu tempat. Yang tadi, lengkung memotong paksi X pada dua tempat yang berbeza. Okey, lengkung sentuh paksi X pada satu tempat. Apabila B kuasa 2 tolak 4 AC adalah kurang daripada kosong atau negatif, tiada punca nyata bermaksud graf tidak memotong paksi X atau sentiasa bernilai positif. Dalam kes ini, graf tidak memotong paksi X apabila B kuasa 2 tolak 4 AC adalah negatif dan graf ini juga kita kenali sebagai graf ni nilai dia sentiasa negatif sebab graf sentiasa berada di bawah paksi, paksi X. Ini adalah jenis-jenis punca. Ada tiga anak-anak Dua punca yang berbeza bila berlaku apabila B kosong dua tolak empat isi besar pada kosong. Dua punca yang nyata yang sama apabila dia berlaku apabila B kosong dua tolak empat isi adalah sama dengan kosong. Yang terakhir sekali tiada punca nyata. Dia berlaku apabila nilai pembeza layan iaitu B kosong dua tolak empat isi adalah negatif atau kurang daripada kosong. Okey, kita kita tak akan bincang tajuk ni. Cuma saya nak highlightkan. Cari julat nilai P. Apa dia kata? Tidak menyilang paksi X. So, tidak menyilang paksi X bermaksud tidak mempunyai punca. Maka kita gunalah B kuasa tolak 4 AC kurang daripada kosong. So, anda nak ambil daripada sini lah nilai A, B dan C. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Baik, ini dia dah bagi. Okey, dan P dan Q adalah pembalap mempunyai nilai maksimum. So, P ni. P ni maksimum, P mestilah nega, negatif atau P tu mesti kurang daripada kosong. Dan dia kata integer. So, dia suruh cari nilai P. P berada di antara, oh P lebih besar daripada negatif 2. P berapa? Negatif 1, kosong, 1 lah ni. Ya, tapi kes kita P mesti kurang daripada kosong sebab maksimum. Maka berapa nilai P? P adalah negatif sah? satu. Kenapa tak ambil negatif dua? Ni dia dah bagi syarat P mesti besar daripada negatif dua. Menggunakan jawapan tu cari nilai Q apabila graf itu menyentuh pasi X pada satu titik. So anak-anak guna apa? B kosong dua tolak empat AC sama dengan kosong. Sebab dia sebut pada satu titik ya. Eh? Ini ya, saya cuma nak jelaskan pada dua titik. Bersilang dengan garis lurus ini pada dua titik. Tadi kita bincang paksi X. Paksi X Y sama dengan kosong. Sekarang dia kata Y adalah 3X tambah 5. Garis lurus Y sama dengan 3X tambah 5. So anda nak kena substitute Y tu dengan 3X tambah 5. Okay. Okay. Okey kemudian kita tukar dia kepada bentuk bentuk am dapatkan nilai a b dan c bersilang garis lurus pada dua titik so kita guna apa nana okey b kuasa 2 tolak 4ac lebih besar daripada daripada 0 nah, nak cuba sendiri nah ini contoh-contoh yang telah saya buat tadi ha, ni dia guna istilah ni ini maksud dia dua punca berbeza. So anak-anak kena guna apa? B kuasa 2 tolak 4 AC greater than Z, 0 ya. Yeah. Dua punca yang berbeza. Okey, ini saya, saya dah tunjuk. Okey, akhir sekali yang anak-anak hari ini saya nak tunjuk bagaimana fungsi kuadratik bentuk am kita tukar kepada bentuk vertex. Okey, bentuk vertex. Melalui proses dipanggil penyempurnaan kuasa dua ini satu-satu proses yang sangat tidak dikuasai oleh kebanyakan calon SPM. Okay, kita tengok bagaimana yang dikatakan proses ini adalah sebelum tu kita sebelum kita tukar uh, persamaan kuadratik bentuk am kepada bentuk vertex saya nak anak-anak mahir juga nak tarikh bentuk vertex. Ini dipanggil bentuk vertex. Daripada bentuk vertex ini kita boleh sketch graf dengan mudah. Yang pertama kita tengok nilai a dia, a dia adalah 1. So lebih besar pada kosong, graf dia adalah graf mini, minimum. Daripada bentuk vertex, kita boleh tentukan koordinat minimum. Bagaimana? Ini adalah nilai Y. Negatif tu, tujuh. Dan koordinat minimum berlaku apabila yang berada dalam kurungan nilai dia kosong. X tolak tiga lah. Ha? Dalam kurungan X tolak tiga sama dengan kosong, maka X sama dengan T, tiga. So, sinilah tiga. Dan X sama dengan 3 ni dikenali sebagai persamaan paksi simetri. The equation exists of symmetry. Okay, kalau ini bentuk max, maksimum. Nilai ni berapa anak-anak? Okey, li, lima. Sini, X dia adalah negatif satu. X tambah satu sama dengan kosong. X sama dengan negatif negatif 1. Mudah untuk kita kenal pasti koordinat maksimum ataupun koordinat minimum daripada persamaan kuadratik yang berbentuk vertex. Penyempurnaan kuasa 2. Okey, yang terakhir yang saya nak tunjuk hari ini bagaimana kita nak melaksanakan atau nak melakukan proses penyempurnaan kuasa 2 untuk tukar bentuk arm kepada bentuk vertex. Okey, salin. Sampai jumpa X, kita tambah dengan suatu bracket, tolak dengan suatu bracket, kita sambung salin. Sini kuasa 2, kuasa 2, bahagi 2, bahagi 2. Okey, tempat kosong itu kita kena gantikan dengan nilai B. Bila kita tengok nilai B adalah tambah 6. So, ini sampai sini kita boleh tulis sebagai X tambah 3. Ambil di mana 3 ni? Ambil nilai dalam bracket ni. Okey, X tambah 3. Kuasa dua kita sambung kira. Tolak sembilan. Tiga di kuasa dua. Tolak lima. So kita dapatlah. X tambah tiga. Kuasa dua tolak empat. Empat belas. Itu adalah bentuk vertex. Okay. Bentuk vertex. Kita boleh kenali dengan mudah. Koordinat minimum. Yeah. Negatif tiga. Negatif empat belas. X dia adalah negatif tiga. Ini negatif 14 ni adalah nilai Y dia. ya. Okey, kalau ada pemalar, proses yang sama saja kita buat seperti tadi. Okey, saya ulang. Proses sama saja macam tadi. K ni adalah pemalar. Tambah, tolak. Kita sambung salin. Kuasa 2. Bahagi 2. So, ini, ini adalah tambah. K okay, tambah K. So kita akan dapat X tambah K per 2 kuasa 2 tolak K kuasa 2 per 4. Ini kita dapat K kuasa 2 per 4 tambah T 3. So ini adalah graf. Graf apa? Maksimum atau minimum anak-anak? Ini adalah graf minimum dan inilah nilai nilai minimum dia. Okey, tolak K kuasa 2 per 4 tambah 3. Itu adalah nilai minimumnya. Okey, yang terakhir saya nak tunjuk anak-anak hari ini adalah bagaimana kita nak buat penyempurnaan kuasa dua graf yang berbentuk maksimum. Ada negatif A dia negatif ya. Mula-mula kita keluarkan dulu negatif. Kemudian kita faktorkan seolah-olah kita keluarkan negatif saja. Sini sekarang dah jadi tambah 4X tolak 3. Okay, kemudian kita laksanakan proses penyempurnaan macam biasa. Tambah Tolak, sambung salin. Kuasa 2, kuasa 2, bahagi 2, bahagi 2. sini tambah 4, tambah 4. Kita akan dapat X tambah 2. Ni nilai ni tambah 2. Nah, Kuasa 2, tolak 4, tolak 3. So X tambah 2, kuasa 2, tolak 7. Okey, ni peringkat penting. Kita Darab X masuk ke dalam, X tambah 2 kuasa 2, negatif 7, eh, sorry negatif darab dengan negatif 7 kita akan dapat sini tambah, tambah 7. Tengok ni, negatif darab dengan ne. negatif kita dah belajar lama dah, negatif darab negatif kita akan dapat tambah 7. Baik anak-anak yang saya hormati sekalian, sekian dulu untuk tajuk fungsi kuadratik, anak-anak cuba mahirkan diri untuk melaksanakan proses penyempurnaan kuasa 2 selepas itu boleh takrif graf fungsi kuadratik berbentuk vertex bandingkan dengan graf yang diberi atau daripada graf daripada persamaan kuadratik berbentuk vertex anak-anak boleh lukis atau sketch graf ya daripada persamaan kuadratik berbentuk vertex tadi baik sekian terima kasih selamat maju jaya